Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke channel YouTube saya. Saya Cikgu Mus. Pada hari ini, kita akan meneruskan pembelajaran kita untuk Matematik Tambahan Tingkatan 5, Topik Taburan Kebarang Kalian. Jangan lupa like, share dan subscribe kerana subscribe adalah percuma. Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Kita tengok kebarangkalian suatu peristiwa taburan normal uh, yang ini perlu awak dengar betul-betul saya punya huraian dan saya punya penjelasan. Okey, so untuk fungsi kebarangkalian binomial, rumusnya ialah p percubaan x sama dengan r r ialah kita punya uh, kejayaan. So n cr Q, n tolak r sama dengan R sama dengan 1 tolak 2 tolak 3 dot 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 N. Ha, ini rumus untuk binomial dan rumus ini diberi di dalam exam. So tidak perlu hafal memadai awak tahu N itu apa, X itu apa, P itu apa, R itu apa, N itu apa. So X ialah bilangan kali kejayaan. Okay, sebab kita nak tengok binomial binomial cuma ada dua kesudahan yang mungkin so x bilangan kali kejayaan uh, yang ini adalah pemulih ubah rawak diskret kita sudah tengok sebelum ini uh, so bila dia berjaya berjayalah uh, dia tak akan ada gagal uh, sebab itu dia diskret n bilangan percubaan tidak bersandar okey ini adalah bilangan percubaan yang kita akan tengok contohnya uh, lambungan yang pertama lambungan yang kedua lambungan yang ketiga ada macam itu itu maksudnya bilangan percubaan tidak bersandar P kebarangkalian kejayaan Q kebarangkalian kegagalan okey yang ini awak mesti tahu apa maksud x apa maksud n apa maksud p apa maksud q ncr ini awak sudah tengok dalam bab 4 iaitu pilih atau dan gabungan. Ha, so, bila dia ada C ini, ini sebenarnya adalah gabungan. Okay. sebab itu orang rasa admit dia susah. Sebab bab satu ada kaitan, bab dua ada kaitan, bab tiga ada kaitan, bab empat. Semua ada kaitan. Okay, dan ini juga boleh ditulis sebagai X. Um, apa nama simbol ini? Saya lupa. B adalah untuk binomial. Okay, B adalah untuk binomial. N adalah bilangan percubaan dan P adalah kebarangkalian kejayaan. Okey, kadang-kadang di dalam exam dia tidak cakap maklumat okey diberi kebarangkalian kejayaan untuk mendapatkan dua ialah no. Kadang-kadang dia terus bagi macam ini. Bila dia bagi macam ini, awak mesti tahu yang pertama ini apa maksudnya dan yang di belakang ini apa maksudnya. Okey, so untuk awal-awal ini, uh, ini adalah untuk taburan binomial. Okey. So kebarangkalian suatu peristiwa taburan binomial. Sambung lagi. Okey, ini contohnya. Okey, ini contoh. So dekat sini awak boleh tengok muka surat 155. Okey, kalau awak kalau awak rasa saya laju, awak boleh chat cikgu boleh slow down sikit. Ah uh, no problem. Line saya putus-putus. Ah -putus. uh, tak dengar no problem. Okey. So sebuah piramid segitiga dengan empat permukaan rata. Okey, piramid itu adalah segitiga dan ada empat permukaan rata yang sama saiz di label dengan nombor 1 hingga 4. Naim melabungkan piramid segitiga itu sebanyak 3 kali. Okey, boleh imagine ini adalah piramid dia. Piramid dia ini ada empat permukaan dan setiap permukaan berbentuk segitiga. Sama saiz. Okey. Sama saiz lah. Bukan sama kaki. Sama saiz. Apakah kebarangkalian mendapat nombor empat pada tapak piramid itu? Dalam setiap lambungan. Faham tak maksudnya? Dia kata pada tapak piramid itu. Bila awak lambung, awak tidak nampak nombor empat. Ha, nombor empat itu berada di bawah piramid. Yang awak nampak, nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Nombor empat pergi mana? Yang bawah. Ha, empat itu dia terlungkup atas lantai. Ha, itu adalah kita punya kejayaan. Kejayaan kita adalah mendapat nombor empat pada tapak piramid. Okay, boleh imagine awak lambung piramid itu, nombor empat dekat bawah. Awak nampak cuma nombor satu, dua dan tiga. Okey, so dekat sini awak mesti cari n apa, x apa, p apa, q apa sebab semua nilai ini kita perlukan untuk digantikan di dalam rumus. So yang pertama sekali, lambungan yang dilakukan oleh Naim ialah 3 kali. Makanya n adalah 3 kali. Lambungan yang pertama, lambungan yang kedua dan lambungan yang ketiga. Nah, itu adalah kita punya bilangan percubaan tak bersandar. Maksudnya, lambungan satu, lambungan dua, lambungan tiga. so, N sama dengan tiga. Lepas itu, kita nak cari nilai P. Kejayaan mendapat empat ialah P sama dengan satu per empat. Cikgu, dalam soalan tak ada cakap pun satu per empat. Mana dapat satu per empat? Okey, permukaan kita tadi ada berapa? Berapa? Kita ada empat permukaan. Permukaan satu, permukaan dua, dekat belakang ini permukaan tiga dan dekat bawah ini permukaan empat. So, bila kita dapat empat ini telungkup, so rumus kita adalah P, saya letak um, empat lah. Uh, empat kita ada satu. Berapa permukaan kita punya um, piramid ini tadi? Empat sebab itu kita dapat 1 per 4 sebagai kejayaan untuk mendapat 4 pada tapak permukaan piramid itu. Boleh ke tidak ni? So, bila awak dapat, tukarkan ke dalam nombor perpuluhan. Sebab apa? Supaya lebih senang awak ganti ke dalam rumus. Okey. So, kita dah dapat N, kita dah dapat P, kita cari Q. Macam mana untuk mencari Q? Untuk mencari Q adalah 1 tolak P. So, 1 tolak P ialah 1 tolak sifar perpuluhan 25 dapatlah sifar perpuluhan 75. Okey? Ada soalan tak setakat ini? Boleh imagine apa yang saya cakap? boleh juga. Okey, Jun. Uh, awak mesti fokus dengan apa yang saya cakap. Awak imagine awak cuba buat sendiri dalam kepala awak. Uh, dia boleh jadi macam itu. Dan yang terakhir adalah X mewakili pemboleh ubah rawak bilangan kali mendapat nombor 4. Ah uh, yang ini adalah awak sudah belajar dekat pemboleh ubah rawak diskret hari tu. So, untuk kebarangkali kebarangkalian awak mendapat, bukan kebarangkalian lah, sorry. Untuk bilangan kali awak mendapat 4 di tapak dia, kemungkinan daripada ketiga-tiga percubaan. Okey, lambungan 1, lambungan 2, lambungan 3, awak tak dapat pun 4 pada tapak. So, maksudnya sifar. Bila awak lambung, okey, saya rasa dekat sini ada gambar raja pokok lah. Okey, dekat sini, macam mana dapat tadi. Macam itulah. Bila awak lambung. Yang pertama. Tak dapat. Empat. Lambungan yang kedua. Tak dapat. Empat. Lambungan yang ketiga. Tak dapat. Empat. Sebab itu kita dapat diskrit sifar. Bila awak lambung yang pertama. Dapat. Empat. Lambung yang kedua. Tak dapat. Lambung yang ketiga. Tak dapat. So maksudnya. Satu kali sahaja. So lambung. Sekali. Lambung dua kali. Lambung yang ketiga. Tak dapat. So dua. Sebab itu awak cuma dapat maksimum 3. Maksudnya maksimum awak cuma boleh dapat 3 kali 4 berada di tapak. Okey, sebab itu kita dapat sifar 1, 2, 3. Okey, so katakan G adalah kejayaan mendapat 4 dan H adalah kegagalan mendapat 4. Ha, sekarang kita tengok binomial. So, bila binomial cuma ada Dua kesudahan iaitu kejayaan dan kegagalan <coughs> So, yang mana awak anggap sebagai kejayaan? Yang awak anggap sebagai kejayaan ialah mendapat empat pada tapak So, yang mana awak menganggap sebagai kegagalan? Kegagalan ialah awak tidak dapat empat ha, So, itulah kita dapat kegagalannya Okay, so kita tengok Dia punya gambar rajah pokok. Okay, untuk gambar rajah pokok ini awak boleh buat ataupun kalau awak sudah mahir, yang ini pun awak boleh skip. Okay, so tadi kita adalah kejayaan untuk mendapat empat lambungan yang pertama, lambungan yang kedua, lambungan yang ketiga. So dekat sini kita berjaya mendapat tiga kali empat. So bila lambungan yang pertama, lambungan yang kedua, lambungan yang ketiga, Uh, so ini kita cuma berjaya dua kali dapat 4. Uh, dan seterusnya yang ini kita sudah tengok dekat uh, pemboleh ubah rawak diskret. Okay, so bila awak berjaya dekat sini, uh, dekat sini awak gagal, dekat sini awak berjaya. So G berjaya, H gagal, G berjaya. So dua kali awak berjaya dapat 4. Kemudian awak tengok lagi, berjaya lagi, gagal lagi gagal lagi. So, sekali awak berjaya dapat empat. Kemudian, habis pokok dekat atas ni, awak tengok pokok dekat bawah pula. Pokok dekat bawah ini tadi, awak gagal dapat empat. Ha, yang ini adalah Q. Ha, gagal dapat empat. So, bila awak gagal dapat empat, kemungkinan awak boleh berjaya. Ha, so, kemungkinan lagi awak boleh berjaya. Inilah yang dikatakan tadi. Kesudahan adalah sama bagi setiap percubaan ha, Itu adalah ciri-ciri Bernoulli tadi So, dekat sini Kejayaan sifar 0.25 Sifar 0.25 Awak akan dapat 2 kali Dapat 4 Tidak dapat 4 Dapat 4 Tidak dapat 4 So, sekali sahaja dapat 4 Tidak dapat 4 Tidak dapat 4 Dapat 4 So, sekali dapat 4 dan yang last kali, tidak dapat empat, tidak dapat empat, tidak dapat empat. So, sifar dapat empat. Aa, yang ini adalah kita punya yang pemboleh ubah rawak diskret. Aa, sifar satu, dua, tiga. Bilangan kali awak mendapat empat. Aa, sebab itu tadi kita dapat sifar satu, dua dan tiga. Okay, Aa, Dan dekat sini adalah kita punya kesudahan. untuk kesudahan ini, penting juga. sebab dalam pengiraan nanti kadang-kadang soalan dia minta yang pelik-pelik. Okay, apa maksud saya dia minta yang pelik-pelik? Okay, macam ini. Okay, awak tengok dahulu daripada gambar rajah pokok ini. Okay, yang ini kita sudah tengok tadi. Apabila X sama dengan sifar, dekat sini. So, kebarangkalian kita mendapat sifar. Okay, kebarangkalian kita mendapat sifar 4. Maksudnya gagal, gagal dan gagal. So, sifar perpuluhan 4219. Okay, kita tengok yang ini dulu. Kebarangkalian untuk mendapat sekali 4. So, untuk mendapat sekali 4 tadi, kita ada dapat 4, tak dapat 4, tak dapat empat. Tak dapat empat, dapat empat, tak dapat empat. Tak dapat empat, tak dapat empat, dapat empat. Ah, so, dekat sini, kita dapat sifar perpuluhan empat dua satu sembilan. Mana datangnya ini tadi? Daripada gambar raja pokok yang kita tengok tadi. Okay. Dan kebarangkalian untuk mendapat dua empat. So, maksudnya, dapat empat, dapat empat, tak dapat empat dapat empat, tak dapat empat, dapat empat. Tak dapat empat, dapat empat, dapat empat. Ha, so, kita tambahkan dapat sifar perpuluhan satu empat sifar enam. Okay, dan yang terakhir kebarang kalian untuk mendapat tiga empat. Maksudnya, lambungan yang pertama dapat empat, lambungan yang kedua dapat empat, lambungan yang ketiga dapat empat. Ha, cuma ada sekali sahaja tadi. Daripada gambaran jam pokok tadi, kita dapat sekali sahaja kan? Ha, so, dapatlah dekat sini sifar perpuluhan sifar 156. Okey, ini kita sudah tengok dekat pemboleh ubah rawak diskrit minggu lepas. Okey, macam mana kita nak kaitkan gambar rajah pokok itu dengan binomial? So, untuk binomial tadi, rumus kita adalah NCR P um, R Q n tolak r. Dengan keadaan n adalah bilangan percubaan, r adalah bilangan kejayaan, p adalah kebarang kebarangkalian kejayaan, q adalah kebarangkalian kegagalan. So, kita gantikan sahaja ke dalam rumus. So, dekat sini, R kita adalah sifar. So, bilangan percubaan kita adalah tiga. Sebab tiga kali lambung. So, tiga kali lambung C sifar kejayaan untuk dapat empat. So, P, P adalah kebarangkalian kejayaan untuk mendapat empat. Sifar perpuluhan dua, lima. R tadi masih lagi R. R adalah sifar. Q, kegagalan untuk mendapat empat kegagalan untuk mendapat empat ialah sifar perpuluhan tujuh lima kita dah cari di awal-awal tadi ingat tadi masa soalan awal tadi kita cari N kita berapa P kita berapa Q kita berapa R kita berapa nah, itu perlunya awak cari semua benda itu so lepas itu dekat sini N tolak R N kita ialah tiga tolak sifar dapatlah 3, tolak sifar So bila awak guna rumus binomial ini Awak pun masih dapat jawapan Sifar perpuluhan 42 19 uh, Inilah shortcut dia okay? uh, Yang Gary tanya minggu lepas itu Ada tak shortcut? Ada sebenarnya uh, Tapi saya simpan uh, Kan ada kan minggu lepas saya Boleh guna uh, NCR uh, Inilah yang saya maksudkan Boleh guna NCR So untuk X sama dengan 1 Ha, ini maksudnya R kita sama dengan 1 Maksudnya awak berjaya mendapat sekali 4 So rumus kita masih sama Iaitu NCRPR to Ini bukan tolak ha? Ini adalah R sahaja Sekejap Saya nak padam dulu supaya tidak keliru Yang ini sebenarnya saya garis Ok so rumus kita tadi NCR So N adalah bilangan percubaan Sebab kita ada 3 kali lambung So, tiga kali lambung. C, sekali berjaya mendapat empat. Lepas itu, P, P adalah kejayaan kita untuk mendapat empat iaitu sifar perpuluhan dua lima yang kita cari di awal-awal tadi. Lepas itu, R, R kita adalah satu. Uh, oh, pecut dekat sini. Kemudian, Q, Q adalah kegagalan mendapat empat sifar perpuluhan 75. So, N tolak R, 3 tolak 1. So, bila awak kira-kira dapat juga sifar perpuluhan 4, 2, 1, 9. Okay. yang ini awak boleh tekan kalkulator sekaligus. Kalau awak ada kalkulator dekat depan awak, awak boleh terus tekan. Awak tekan 3... Okay, jangan lupa on tiga shift bahagi. Ha, sebab huruf C itu dekat bahagi. Okey, awak boleh tekan bersama-sama dengan saya kalau awak ada kalkulator dekat depan awak. Kalau awak tak ada kalkulator, tak apa. Awak tengoklah keindahan ciptaan Tuhan ini. So, R ialah satu. Okey, dekat sini dia guna kurungan. Ha, so, letaklah kurungan sifar perpuluhan 25. Saya tak pasti kurungan ini boleh ke tidak. Saya rasa guna darab. So, satu lepas itu kurungan lagi. Sifar perpuluhan tujuh lima. Kuasa tiga tolak satu adalah dua. So, ah, made error. Nampak tak awak mesti guna darab. So, dekat sini tiga. Shift C. Satu. Darab. Sifar perpuluhan dua lima. Kuasa 1. Kuasa satu. Darab sifar perpuluhan tujuh lima kuasa dua. Barulah dapat jawapan sifar perpuluhan empat, dua, satu, lapan, tujuh, lima. Sebab yang ini pun saya rasa saya pernah ajar dulu dekat budak-budak. Dia kata tak boleh tekan kurungan. So, kita guna darab. Mungkin kalkulator awak boleh tekan kurungan. So, tak pasti. Okey. So, bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat jawapan macam itu. Boleh ke tidak nak tulis semua? Uh, untuk matematik tambahan, minimum minimum empat tempat perpuluhan. Uh, untuk kebarang kalian, minimum empat tempat perpuluhan. Nak letak sepuluh pun boleh. Uh, kalau kalkulator awak boleh. Tapi pastikan dia konsisten. Konsisten okay, maksudnya yang dekat sini pun sepuluh tempat perpuluhan. Yang ini pun sepuluh tempat perpuluhan. Yang ini pun 10 tempat perpuluhan. Yang ini pun 10 tempat perpuluhan. Boleh. Tak jadi masalah. Tapi yang penting, minimum 4 tempat perpuluhan. Okey. So, sama juga kita sambung dekat sini sekiranya R kita ialah 2. So, itu adalah kita punya bilangan kejayaan untuk mendapat 4. Okey, so rumus dia masih sama. NCR PRQ kuasa N tolak R. So, gantikan sahaja. Sama juga dekat sini. Bilangan percubaan ataupun bilangan lambungan adalah 3C. Kejayaan untuk mendapat 4 ialah 2. Kebarangkalian untuk berjaya dapat 4 sifar perpuluhan 25. R adalah 2. Kegagalan kebarangkalian kegagalan untuk mendapat 4 ialah sifar 0.75 lepas itu n tolak r 3 tolak 2 dapatlah 1 okey dalam exam awak tak semestinya boleh start tu, uh, semestinya tulis se sebiji sebiji macam saya buat ini uh, saya nak menjelaskan mana datangnya 1 ini uh, sebab itu saya tulis okey uh, so dapatlah sifar 0.1406 dan yang di bawah ini pun sama juga. Kita ulang guna rumus 3C2, sifar perpuluhan 2, 5. Sorry, bukan 2. 3C3. Dekat sini akan jadi 3. Sifar perpuluhan 7, 5. Ini akan jadi 3 tolak 3. Uh, so, dapatlah. Yang ini. Okay, so ini adalah shortcut. Untuk yang kita sudah belajar pemboleh ubah rawat diskrit yang minggu lepas. Sekiranya Okay, bukan semua benda awak boleh guna rumus taburan binomial. Sekiranya dia memenuhi ciri-ciri eksperimen Bernoulli tadi, aa, yang pertama dia cuma ada dua kesudahan. Lepas itu bilangan percubaan dia tak bersandar. Aa, kita boleh cuma kira kejayaan dan kegagalan sahaja. Okay, aa, macam yang ini tadi, kejayaan kita untuk mendapat empat. Aa, lepas itu yang lain dianggap sebagai kegagalan. Uh, so, sebab itu untuk yang ini, situasi ini, kita boleh guna binomial. Okay. Uh, boleh bezakan binomial dengan bukan binomial. Ada soalan tak setakat ini? Tak ada, cikgu. Okey, tak ada. So, saya teruskan. Contoh 8 muka surat 157. Okey, uh, ah, ini adalah contoh soalan exam. Biasanya soalan macam ini dekat kertas 1. Okey, soalan kertas 1 dia memang ringkas. Kebarangkalian bahawa hujan akan turun pada suatu hari tertentu ialah sifar perpuluhan 45. Dengan menggunakan rumus. Okey, soalan sudah cakap. Dengan menggunakan rumus. Makanya, awak tidak boleh guna gambar rajah pokok. Cari kebarangkalian bahawa dalam seminggu tertentu hujan akan turun tepat empat hari. Okey, maksudnya kejayaan empat. Lepas itu, sekurang-kurangnya dua hari. Ha, ini yang saya maksudkan di awal-awal kelas tadi. Kadang-kadang soalan minta benda pelik-pelik. Ha, ini yang saya maksudkan. Sekurang-kurangnya dua hari. Awak mesti faham apa maksud sekurang-kurangnya. Selebih-lebihnya ha, macam itu. Awak mesti faham. Benda itu awak sudah belajar dekat matematik. Ketika empat. Kalau saya tak silaplah ketika lima Okey, so ini adalah rumusnya tadi untuk mencari taburan binomial penyelesaian. Okey, dia minta dekat sini kebarangkalian hujan turun ialah sifar perpuluhan 45. Sifar perpuluhan 45 ini nilai bagi apa? Nilai bagi P kah? Nilai bagi Q kah? Okey, saya bagi Oh, tak ada. Okay, Frederick kata tak ada. So, saya tanya awak. Sifar perpuluhan 45 ini adalah nilai apa? Nilai P kah? Nilai Q kah? Okay, Frederick jawab P. Melvin, P kot. Ah, okay, yang lain masih berfikir. Rasanya P, ah, Alani cakap. Ah, so, sebenarnya ini adalah kita punya P. Ah, Nur Arisha, P tak ada soal. Ah, ini adalah kita punya P. Sebab... Kalau awak tengok, wip sorry. Kalau awak tengok dalam soalan dia kata dengan menggunakan rumus cari kebarangkalian dalam seminggu hujan akan turun. Okay, so maksudnya yang dia bagi ini adalah kejayaan hujan turun. Asifa, papulaan 45. Sebab dia dah cakap kebarangkalian bahawa hujan turun. Pada suatu hari adalah sifar perpuluhan 45 ha, So ini adalah kita punya P ha, Dalam soalan dia minta cari hujan akan turun Kadang-kadang ha, kita perlu hati-hati baca soalan ha. So ini adalah kita punya P okay. So katakan X mewakili bilangan hari hujan Ingat tadi di awal-awal kelas saya cakap kita mesti cari N Kita mesti cari P Kita mesti cari Q dan kita dapat cari kita punya X Okay, N Okay, skip dulu P adalah kejayaan Kita dapat sifar perpuluhan 45 So, untuk Q Q adalah 1 tolak P So, kita dapat sifar perpuluhan 55 Sebab 1 tolak sifar perpuluhan 45 Awak akan dapat sifar perpuluhan 55 So, dekat sini dia kata uh, Bilangan hujan akan turun tepat Empat hari, so maksudnya x awak sama dengan empat, so r awak adalah sama dengan empat. Okey, diberi n sama dengan tujuh. Mana dapat tujuh? Siapa dapat jawab? Mana datang n sama dengan tujuh? Seminggu. Okey, betul. N dalam seminggu, sebab n adalah bilangan percubaan bilangan lambungan. Uh, so, dekat sini dalam soalan kata, sifar perpuluhan 45 ini adalah kejayaan hujan turun dalam seminggu. Uh, so, maksudnya ini adalah kita punya N. Uh, so, dapatlah N kita sama dengan 7. Okey, lepas itu. X kita tadi sama dengan 4, saya sudah, tunjuk, saya sudah tunjuk X sama dengan 4 ataupun X sama dengan R. Uh, so, kita gantikan sahaja ke dalam Rumus So NCR, uh, N kita adalah tujuh R kita adalah kejayaan hari hujan uh, Kejayaan hari hujan ada empat So empat Sifar perpuluhan empat lima adalah kebarangkalian hujan turun uh, So sifar perpuluhan empat lima Empat ini adalah kita punya R Dan sifar perpuluhan lima lima adalah kegagalan hujan turun So N tolak R So yang ini awak tekan sahaja kalkulator awak akan dapat sifar perpuluhan 2388. Ingat bila tekan kalkulator awak guna darab. Okey dekat sini sebab kita nak mencantikkan penulisan sahaja. Okey so awak tekan kalkulator guna darab. Kalau guna kurungan make error. Okey ini soalan A. Settle. Soalan B sekurang-kurangnya Allah oh, dia terus bagi jawapan sekurang-kurangnya dua hari. Okay, apa maksudnya sekurang-kurangnya dua hari? Kalau sifat hari boleh ke tidak? Tak boleh. Kalau satu hari boleh ke tidak? Tak boleh. Kalau dua hari boleh ke tidak? Boleh. Sebab dia kata sekurang-kurangnya dua hari. So dua hari boleh, tiga hari boleh, empat hari boleh, lima hari boleh, Enam hari boleh, tujuh hari pun boleh. Okey, sebab dia kata sekurang-kurangnya. Uh, so, inilah kita tukar ayat itu tadi dalam bentuk ketaksamaan matematik. Okey, saya ingat awak sudah belajar istilah ini dalam bab matematik ketaksamaan linear, form 4. Uh, so, awak boleh ungkapkan uh, X boleh sama dengan 2, sama dengan 3, sama dengan 4 sama dengan 5, sama dengan 6 dan sama dengan 7. Okey, dia macam banyak sangat ini nak kira. Ada ke tidak cara yang lebih mudah? Okey, kalau awak nak kira satu persatu macam ini boleh, tidak menjadi masalah. Dalam buku teks, kenapa dia satu tolak cikgu? Sebab dia nak mempermudahkan awak. So, kita cari satu tolak kegagalan. Dapatlah kejayaan. Dia buat macam itu. Okey, uh, so dekat sini satu tolak ini adalah kita punya kegagalan. So, bila satu tolak kegagalan, dapatlah kejayaan yang dekat atas ini. Supaya awak boleh menjimatkan masa. Uh, dia sebenarnya macam itu. Okay. Boleh tak awak nak kira satu persatu? Uh, NCRP2Q1 ada? Boleh. Tak jadi masalah. Ok, uh, yang dekat sini soalan nak ajar ada cara lain. Uh, shortcut. So, satu tolak kegagalan. So, dapatlah kita punya kejayaan dekat atas sini. Okey. Uh, so, uh, kan lagi pendek langkah kerja awak. So, dapatlah satu tolak. So, N NCR. Uh, ini adalah kegagalan kita. Uh, saya tengok dekat sini, saya sudah senaraikan tadi. Ini adalah kegagalan kita. So, NCR sifar perpuluhan 45 sifar sifar perpuluhan 577 eh sifar perpuluhan 55 kuasa 7 tambah 7 c1 kurungan sifar perpuluhan 451 sifar perpuluhan 55 7 tolak 1 Okey, kenapa dia tolak tadi? Saya sudah explain. 1 tolak kegagalan, awak akan dapat kejayaan. Ha, satu tolak kejayaan, awak akan dapat kegagalan. Ada ha, macam itu. Boleh shortcut. Nak kira yang atas ini sahaja pun boleh. Okey, so dapatlah 1 tolak sifar perpuluhan sifar 152 tambah sifar perpuluhan sifar 872. So dapatlah sifar perpuluhan 8976 ke barang kalian hujan turun sekurang-kurangnya 2 hari. Ah ha, macam itu. Itu ayat dia. Okay. Ada soalan tak setakat ini? Okay. So, saya rasa tak ada. Sebab tidak ada komen. Kesimpulan. Okay. Untuk dekat sini. Saya cari-cari. Mana nak letak buat aktiviti. Sebab saya... Saya nak, nak plan juga buat aktiviti. Dan kalau buat macam ni rasa belajar dekat universiti pula. Lecturer uh, bercakap. Nak juga. Okay. So kesimpulan dekat sini tadi. Kita cuma tengok dua benda sahaja. Yang pertama ialah menerangkan taburan binomial. Dan yang kedua tadi. Apa? Ya? Menentukan kah? Uh, menentukan taburan binomial. So ini yang pertama tadi. Uh, binomial adalah diambil daripada percubaan Bernoulli iaitu suatu eksperimen yang hanya menghasilkan dua kesudahan. Kesudahan dia adalah kejayaan dan kegagalan. Itu sahaja dia punya kesudahan. Dan yang kedua ialah kebarangkalian binomial. Dia bagi rumus Px sama dengan R. Rumus ini NCR P kuasa R QN tolak R. Ini disediakan di dalam exam, ke okay, dia ada senarai rumus uh, dekat senarai rumus dengan keadaan x ialah bilangan kali kejayaan ataupun x ini adalah sama dengan r, ke okay, x sama dengan r. N bilangan percubaan tidak bersanda uh, bilangan percubaan maksudnya bilangan lambungan yang awak tengok dalam soalan tadi adalah bilangan hari hujan uh, dia macam itu awak mesti boleh menterjemahkan ayat itu kepada simbol-simbol ini. Ha, P adalah kebarangkalian kejayaan. Q adalah kebarangkalian kegagalan. Okey, lepas itu, sekiranya P adalah kejayaan untuk mencari kegagalan, satu tolak P. Ha, macam itu. Okey, dan yang ini juga boleh ditulis sebagai X. <laughs> ha, saya tak tahu apa simbol ini. B, a binomial di dalam kurungan n adalah keja uh, bilangan percubaan dan p adalah kebarangkalian kejayaan okey kalau kita tengok kalau kita tengok contoh tadi dia bagi ayat komplit, lengkap ah uh, kadang-kadang dalam soalan dia bagi dalam bentuk macam ini boleh juga okey uh, so kedua-dua bentuk ini awak mesti mahir lepas itu kalau awak tengok dalam soalan tadi juga, dia ada menggunakan perkataan sekurang-kurangnya. So, awak mesti uh, tahu apa maksud sekurang-kurangnya. Contoh lagi adalah selebih-lebihnya. Contoh lagi adalah paling ramai. Uh, contoh lagi, tidak melebihi. Uh, contoh lagi, tidak kurang daripada. Uh, semua benda itu awak mesti faham maksudnya. Yang itu awak sudah belajar dalam ketaksamaan matematik uh, dekat form 4